Ya, riwayat itu. Ande. Percobaan 1, 2, 3, 3, 2, 1. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil qail. A'udzu billahi samii'il 'aliim minasyaitonir rajim. Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salah wa ata az-zakah wa lam yakhsha illallah fa asa ulaika ay yakunu minal muhtadin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala hadzal nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa nasarahu ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Yang dihormati lagi dikasihi saudara pengurusi, Tuan Imam, saudara yang menganjurkan tazkirah kita pada malam yang berbahagia ini, ahli-ahli jawatan kuasa, seterusnya muslimin, muslimat, hadirin, hadirat, tuan-tuan dan puan-puan, para jemaah, anak-anak yang dikasihi sekalian. Syukur alhamdulillah kita masih lagi diberi kesehatan tubuh badan. Apabila kita sehat tubuh badan, ianya merupakan salah satu di antara nikmat selain daripada iman dan Islam. Maka hendaklah kita gunakan kesehatan tubuh badan zahir dan batin agar tunduk patuh taat kepada perintah Allah dan Rasul-Nya. Baik, kembali kepada ayat yang telah dibacakan di awal muqaddimah tadi. Ianya terdapat dalam surah At-Taubah atau dinamakan juga surah Al-Bara'ah. Apa maksud At-Taubah? Bahasa Arab yang telah dimelayukan. Surah At-Taubah, taubah ni maksudnya bertaubat. Kalau dalam bahasa Melayu kita, kembali ke pangkal jalan setelah ia sesat.
kita dah silap, kita dah salah di sisi agama, maka ada kesedaran, keinsafan, kita kembali ke pangkal jalan. Itu maksudnya taubat. Dan taubat ni dari sudut fi'li, dari sudut perbuatan. Ada perbezaan di antara taubat dengan istighfar. Kalau istighfar dari sudut lisan, memohon keampunan kepada Allah, lafaznya astaghfirullah. Kalau bertaubat maksudnya kembali ke pangkal jalan. Contohnya, dia pernah minum arak, dia pernah berjudi, mengerjakan sesuatu yang haram yang ditegah oleh hukum syarak, lalu dia menghentikan perbuatan tersebut, artinya dia telah bertaubat. Baik, atau dinamakan juga surah Al-Bara'ah. Apa maksud Al-Bara'ah? Berlepas diri daripada perjanjian. Itu kalau nak dihuraikan panjang, ya, kita tidak bermaksud nak huraikan tentang Al-Bara'ah. Al-Bara'ah ni maksudnya berlepas diri daripada perjanjian atau berlepas diri daripada sifat nifaq. Dalam surah Al-Bara'ah atau At-Taubah yang saya baca di awal muqaddimah tadi, kita lihat pada ayat yang ke-18. Dan surah Al-Bara'ah ataupun At-Taubah dia ada 129 ayat. Kalau kita tengok dalam Quran, dia bermula daripada juz yang ke-10 masuk juz yang ke-11. Dan surah Al-Bara'ah ni atau At-Taubah diturun di Madinatul Munawwarah. Maksudnya setelah Nabi berhijrah, Nabi menetap di Madinah. Dan mengikut urutan dia merupakan surah yang ke-113 turun. Ya, 113 turun, maksudnya satu surah lagi turun, sempurna Al-Quran. Surah yang ke-114 adalah surah An-Nasr. Iza jaa an-nasrullahi wal fath, itu surah yang ke-114 turun, maka sempurna Al-Quran 30 juz, 6236 ayat. Baik, kembali kepada ayat tersebut, ayat yang ke-18 kita baca dulu. Secara harfiah kita terjemahkan. Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, innama ya'muru masajidallah. Hanya saja orang-orang yang mengimarahkan, yang memakmurkan rumah Allah. Masjid adalah rumah Allah. Apa maksud memakmurkan? Kalau kita lihat dalam At-Tafsir Al-Munir, karangan almarhum Dr. Wahbah Az-Zuhaili, saya baca dalam tafsir tersebut bahasa Arab. Memakmurkan masjid, memakmurkan rumah Allah ni ada dua. Satu dari sudut hissiyah, yang kedua dari sudut maknawiyah. Dari sudut hissiyah, zahir, mana-mana rumah Allah atas seumpama dengannya, yakni musalla, atau dalam bahasa Inggeris disebut prayer. Mana-mana rumah Allah, masjid dan surau, dari sudut yang pertama hissiyah, kita memperkemaskan, memperindahkan, mempercantikkan, menjaga suasana kebersihan dalaman dan luaran masjid persekitar. Kita mewangikan, melampukan supaya terang dan cerah orang melihat. Indah penglihatan mata dari sudut yang pertama hissiyah. Orang tengok, oh cantiknya masjid, indahnya masjid, suasana. Mungkin kita cucuk tanam sedikit, ada bunga-bunga, kebun-kebun yang bersekitaran dengan masjid dan surau, menarik perhatian. Yang kedua dari sudut maknawiyah. Apa maksud dari sudut maknawiyah? Memakmurkan, mengimarahkan salat, baca Quran, berzikir, berdoa, silaturahim, dan diadakan majlis ilmu di situ. Kan? Nah, kembali pada ayat tadi, hanya saja yang memakmurkan rumah Allah, yakni masjid, masjid tersebut. Siapa dia? Pertama, man amana billah, sesiapa di kalangan mereka yang beriman, mengimani, meyakini, mempercayai Allah. Betul lah kita yang datang ke masjid atau yang seumpama dengan masjid, yakni surau, sebab kita yakin, mengimani, mempercayai Allah. Ada juga orang yang yakin, percaya, mengimani Allah, tapi dia tak pernah hadir. Ada juga.
Kemudian yang kedua, Allah sebut dalam ayat tersebut wal yaumil akhir, dan orang-orang yang mengimani, meyakini hari akhirat. Pertama, kita beriman dengan Allah. Kedua, kita meyakini tentang hari akhirat. Maksudnya hari sesudah kematian. Tidak terlepas siapapun kamu, raja, menteri, wakil rakyat, orang kaya, orang ada atau orang biasa sahaja, siapapun kamu bila meninggal, kamu akan berada satu alam yang berlainan, yang alam itu namanya alam akhirat. Kaitan mengimani Allah, meyakini juga hari akhirat, kesudahan hari akhirat, penyudahnya kita ni besok salah satu di antara dua, kalau tak syurga neraka, tak neraka syurga. Nah, tuan-tuan, ibu-ibu, anak-anak yang kita kasih sekalian, saya pernah menyebut dalam kuliah yang terdahulu, penentu untuk memasuki syurga Allah atau nerakanya, penentunya masa hidup di dunia, bukan setelah mati. Mati, pembalasan, hukuman, keadilan Allah berlaku sesuai dengan kehidupannya di dunia. Baik melebihi daripada keburukan, maka dia dapat nikmat, dia selamat di alam barzah, alam permulaan, dan begitulah seterusnya di hari akhirat. Tapi kalau sebaliknya di hidup di dunia, subhanallah, engkar kepada Allah, Nabi tidak dijadikan sebagai contoh ikutan, sangat rugi kehidupannya. Kan? Kemudian yang ketiga yang mengimarahkan rumah Allah ni, siapa dia? Wa aqamas salah, orang-orang yang mendirikan salat. Ya, kita ke masjid pasal kita nak salat, sama ada salat fardu atau salat sunat. Selain daripada hubung kait kita dengan Allah, wa aqamas salah wa ata zakah, yang mengimani Allah, yang mengimarahkan rumahnya, yakni masjid tadi, adalah orang yang mengeluarkan zakat. Zakat ni Allah uji kat manusia. Kamu aku uji dengan kekayaan, dengan kemewahan dari sudut material, maka aku perintahkan keluarkan zakat, bahagian tertentu daripada harta yang kamu miliki. Kamu termasuk golongan orang yang berada. Ujian Allah, bukan Allah menghendaki. Bantuan at-ta'awun bainan nas, bantuan, pertolongan sesama manusia. Kemudian yang terakhir, walam yakhsha illallah, mereka itu tidak takut melainkan hanya kepada Allah. Ya, ciri-ciri orang yang mengimarahkan masjid, pertama mengimani, meyakini Allah, kemudian yang kedua hari akhirat, yang ketiga mendirikan solat, keempat mengeluarkan zakat, yang kelima tak takut hanya melainkan Allah. Dia bercakap kerana Allah. Allah kata haram, dia kata haram, bukan kerana manusia. Allah kata halal, dikata halal, walaupun manusia kata haram, atau sebaliknya, manusia kata halal tapi Allah kata haram, dia akan cakap seperti mana yang dikata oleh Allah dan Rasul. Pasal dia tak takut melainkan hanya Allah. Maka kelima-lima golongan tersebut penyudah daripada ayat itu. Allah menyebut fa'asa ulaika ayyakunu minal muhtadin, mudah-mudahan mereka itu termasuk di kalangan orang-orang yang mendapat hidayah. Apa maksud mereka itu mendapat hidayah? Hidayah ni maksudnya petunjuk, pimpinan. Kita berbahagia hidup di dunia ni sebab Allah memimpin kita ke jalan yang benar. Coba kalau Allah tak pimpin kita ke jalan yang benar, ke jalan yang betul, hidup kita sangat rugi dan malang. Walaupun barangkali kita kaya, berkedudukan, berpangkat, berjabatan besar, semuanya tak ada nilai, tak ada erti. Kan? Yang penting Allah memimpin, Allah memberi hidayah, Allah memberi petunjuk. Nah, sebab itu setiap kali salat, berulang kali, setiap rakaat, fardu, sunat, kita salat bersendirian ataupun secara berjamaah, menjadi salah satu rukun kepada salat, yakni rukun qauli, kita baca Al-Fatihah. Berapa ayat? Al-Fatihah 7 ayat. Salah satu di antara 7 ayat tu kan kita memohon kepada Allah, ihdinas siratal mustaqim, ihdina,
Hidayahkan oleh-Mu hai Allah kepada kami jalan yang benar. Kita minta hidayah, minta petunjuk. Kan? Baik, kembali kepada ayat tersebut. Ayat ini memerintahkan kepada kita orang yang mengimaninya jangan tidak-tidak untuk berada di masjid. Betul lah kita solat ni di rumah pun boleh, di jalan raya pun boleh, asalkan tempat tu bersih seperti mana orang Arab. Di tepi pantai pun boleh, tapi kalau boleh diutamakan masjid. Dan orang yang solat di masjid ni, perhatikan dalam hadis. Riwayat Imam Al-Bazar, At-Tabrani juga meriwayatkan dalam kitabnya Al-Awsat. Hadis ni bersumberkan daripada Anas bin Malik. Kita boleh merujuk hadis ni dalam kitab Tafsir Ibnu Kathir, Tafsir Al-Quranil Azim, atau lebih dikenali dengan Tafsir Ibnu Kathir. Ya, dalam kitab tu saya baca ada satu hadis. Ya, banyak-banyak kita tafsir, ada dalam Tafsir Ibnu Kathir ni hadis tersebut. Dalam hadis tu Nabi sebut begini, perhatikan baik-baik. Inna ummaral masajid hum ahlullah. Sesungguhnya orang-orang yang mengimarahkan masjid, rumah-rumah Allah, mereka itu adalah ahli keluarga Allah. Kita jangan silap memahamkan hadis ni. Mungkin nanti timbul pertanyaan, apakah Allah ni ada keluarga, Ustaz? Hadis itu menyebut orang yang mengimarahkan rumah Allah, yakni masjid, mereka itu termasuk kategori golongan ahli keluarga Allah. Apakah Allah ni ada keluarga, ada anak, ada isteri? Subhanallah, bukan begitu pahaman. Bukan begitu maksudnya. Kita dah sedia maklum, kita mengaji ilmu akidah, ilmu tauhid. Dalam surah Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad, Allahu samad, tahu dah. Allah tu esa, tempat kita memohon, tak beranak dan tidak diperanakkan. Tapi siapa disebut ahli keluarga Allah? Macam Allah tu berkeluarga. Maksudnya orang yang diistimewakan oleh Allah. Kita menghidupkan rumah Allah, kerap berulang alik ke rumah Allah, seolah-olah keluarga Allah. Ibarat kata kita menjadi keluarga angkat kepada yang di-Pertuan Agong. Kita bukan anak dia, bukan keluarga dia, tak ada, tapi agung dengan rela hati. Aku jadikan kamu sebagai ahli keluargaku, aku jadikan kamu sebagai anak angkatku. Ini sebagai contoh perumpamaan supaya kita mudah faham. Tak ada kaitan pun dengan Agong, tapi Agong sudi menerima kita, jadikan ahli keluarganya, anak angkat. Apa perasaan kita? Kita rasa sangat bertuah. Bukan semua orang boleh jadi anak angkat kepada Agong. Agong sendiri yang offer, ini anak angkat, ini ahli keluarga. Subhanallah. Maksudnya kita rasa bangga, rasa sangat bertuah pasal Agong. Kan, orang yang pertama dalam negara kita. Ini sebagai contoh, example. Kan, maksudnya orang ni bila dia mengimarahkan rumah Allah, tak kira siapa pun dia. Dia kaya kah, dia miskin kah, orang berpangkat kah, orang biasa-biasa saja, tapi dia kerap berulang alik ke rumah Allah. Ya Allahu Akbar, jadi ahli keluarga. Maksudnya orang yang sangat istimewa di sisi Allah. Faham? Dan hendaklah kita jadikan kalau boleh masjid atau seumpama dengannya, yakni surau ini, rumah yang kedua bagi kita. Atau rumah yang kedua. Bukan maksudnya berbini dua, bukan. Jangan pula Ustaz suruh kami bini dua ke Ustaz? Muslimat nanti ibu-ibu marah. Bolehlah 2, 3, 4 dengan syarat ada kemampuan. Kan, fankihu ma tabalakum minan nisa mathna wa thulasa wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Allah sebut dalam surah An-Nisa juzuk yang keempat ayat yang ketiga. Berkahwin olehmu 2, 3, 4, tapi kalau tak mampu ambil satu. Nah, yang saya maksudkan jadikan masjid atau yang seumpama dengannya, yakni surau, sebagai rumah yang kedua. Maksudnya kerap berulang alik macam rumah kita. Rumah kita ni, kita kerap berulang alik. Keluar daripada rumah, apa urusan kita? Bekerja. Pergi kerja pagi, balik petang, balik ke rumah. Keluar hari Minggu kerana urusan mencari
angin, katalah dia pergi rehlah kan dengan anak isteri, tapi 2 hari ke 3 hari 2 malam balik lagi ke rumah, keluar kerana urusan kehidupan duniawi, beli ikan sayur, pakaian dan seumpamanya. Kan kerap berulang. Jadikan rumah Allah, masjid tadi, rumah yang kedua, maksudnya kerap kita berulang alik. Allahu Akbar. Kan. Kelebihan orang yang kerap berulang alik ni ke rumah Allah, perhatikan dalam hadis. Riwayat Imam Muslim bersumberkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu an. Tuan-tuan, ibu-ibu, anak-anak yang kita kasih sekalian, apakah tuan-tuan, ibu-ibu masih ingat? Saya pernah menyebut Abu Hurairah radhiyallahu anhu salah seorang sahabat Nabi yang banyak meriwayatkan hadis. Dia ranking yang pertama yang banyak meriwayatkan hadis. Berapa banyak dia meriwayatkan hadis? 5,374. Boleh ingat? Sekarang ni ingat Ustaz, lepas ni lupa. 5,374. Bulan depan kita ada exam. Kalau adalah soalan berapa banyak sahabat Nabi yang namanya Abu Hurairah meriwayatkan hadis, tadi jawapannya. Jangan ada yang fail. Boleh tak? 5,374. Namanya Abdurrahman bin Sakhar. Gelarannya Abu Hurairah. Itu dia punya laqab. Dia orang Yaman. Ya. Dia masuk Islam pada tahun yang ke-7 Hijrah. Itu banyak tu nanti soalan yang berkaitan dengan sahabat Nabi. Ya. Kalau ada soalan nanti bulan depan, jangan ada yang fail. Siapa nama Abu Hurairah? Abdurrahman bin Sakhar. Bila dia masuk Islam? Tahun yang ke-7 Hijrah. Dia berasal daripada Yaman. Okey, kita tinggal bab tu. Dalam hadis tu kata dia Abu Hurairah, aku pernah mendengar Nabi SAW ketika mengajar. Ketika bertazkirah mengajar pada para sahabat, Nabi pernah tanya dekat para sahabat. Apa pertanyaan Nabi? Ala adullukum ala ma yamhullahu bihil khataya wa yarfa'u bihi ad-darajat. Yang bermaksud, mau tak sekalian kamu aku tunjukkan satu amalan, satu pekerjaan apabila kamu melakukannya, dosa kamu terhapus, kedudukan kamu akan diangkat oleh Allah. Bila kita buat, dosa kita terhapus. Bahkan Allah mengangkat kedudukan kita. Subhanallah. Kita yang hidup ni jadi berbahagia dunia dan akhirat kelak pasal apa? Pasal dosa yang pernah kita lakukan, Allah dah hapuskan terlebih dahulu sebelum kita wafat. Kita buat dosa di dunia ni, sebelum kita mati Allah dah hapuskan. Kerana efek daripada dosa ni, kalau Allah tak menghapuskan setelah kita mati, azab, Allah seksa kita. Kita tak akan masuk syurga pasal dosa menjadi penghalang untuk dia masuk syurga. Tiba-tiba di dunia secara tak langsung dengan amalan yang kita buat ni terhapus dosa. Walaupun kita tak minta ke Allah, kita tak berdoa, ya Allah ampunkan dosaku, secara tak langsung buat je amalan ni, dosa terhapus. Faham? Walaupun dah terhapus dosa ni, tapi adab kita dengan Allah, dengan Sang Pencipta tetap juga, ya Allah ampunkan dosa hamba-Mu ni, ya Allah ampunkan dosaku, ya Allah. Walaupun tahu dah dengan perbuatan ni secara otomatik. Bila Nabi tanya begitu kat sahabat, bala ya Rasulullah, bahkan ya Rasulullah kami nak tahu apakah di amalan yang boleh menghapuskan dosa kami, boleh mengangkat kedudukan darjat kami. Nah, yang pertama Nabi jawab, isbahul wudu alal makarih, menyempurnakan uduk ketika mana kamu tidak memerlukan uduk tersebut. Maksudnya apa? Di negara Arab ni dia ada musim sejuk, ada musim panas. Kalau musim panas tu tak apalah, memang kita nak kerap gunakan air pasal kita nak bersejuk-sejuk, panas. Tapi kalau musim sejuk yang bersangatan, subhanallah, kena menggeletar. Kalau kita nak solat fardu, kita nak tawaf, tak dapat tidak, kita kena wudu.
walaupun menggeletar pasal solat wajib. Yang dimaksudkan dalam hadis tadi, ketika mana kamu tidak memerlukan uduk, contoh masa nak tidur. Walaupun sejuk dia beruduk ni, dia bukan nak solat, bukan nak tawaf, bukan nak melakukan amalan sunat, bukan nak baca Quran, sekadar nak tidur, sekadar nak makan minum, beruduk. Dengan uduk tersebut hapus dosa, diangkat kedudukannya oleh Allah. Kan? Yang kedua apa lagi Nabi sebut? Wa kasratul khata ilal masajid. Banyak langkah-langkah kamu ke masjid. Banyak langkah. Agak-agak sini siapa yang rumah yang paling jauh? Kalau jauh kami naik kenderaan, Ustaz, tak larat kita nak jalan kaki. Kan? Langkah-langkah ke masjid, setiap langkah itu satu penghapusan dosa. Subhanallah. Kan? Dalam hadis yang lain riwayat Imam Al-Bukhari dan Muslim, bersumberkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, apa Nabi sebut? Man ghada ilal masjid aw raha a'addallahu lahu al-jannah. Barang siapa yang berpagi-pagi atau pada waktu petang ke masjid, nescaya Allah akan menyediakan baginya syurga. Pagi-pagi dia ke masjid. Apa maksud pagi-pagi? Bangun tidur, alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatan wa ilahin nusyur. Selepas memuji Allah, ambil uduk dengan seruan azan subuh di masjid atau di surau, dia pun pergi. Barang siapa yang berpagi-pagi atau waktu petang, nanti waktu asar, didengar seruan azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, dia pun ke masjid. Begitulah seterusnya, maghrib, isyak dan lain-lain. Siapa yang berpagi-pagi atau pada waktu petang, dia ke masjid, a'addallahu lahu al-jannah. Allah sediakan baginya syurga besok di hari akhirat. Nah, dalam hadis yang lain lagi, riwayat Al-Bukhari dan Muslim, bersumberkan daripada Abu Hurairah. Hadis ini barangkali tuan-tuan pernah dengar. Kan Nabi pernah sebut, sab'atun yuzallihumullah yauma la zilla illa zilluh. Ada 7 golongan manusia ni mendapat naungan ketika mana selain daripada 7 ni tak mendapat naungan. 7 golongan dapat naungan. Kita ni maaf ya, kalau kita berada negara Arab, katalah kita akan mengerjakan ibadah haji umrah, kalau musim panas tu ada je payung, wah, kita agak lega. Kalau tak ada payung, kita akan cari tempat yang boleh kita berteduh, ada pokok, kita berteduh untuk melindungi kepanasan. Ada 7 golongan kata di Nabi, besok di hari akhirat mendapat naungan. Maksudnya 7 golongan ini sangat istimewa di sisi Allah. Siapa 7 golongan tersebut? Salah satu di antara yang 7, yang ketiga. Pertama Nabi sebut al-imamul adil, imam yang adil. Yang kedua, syabun nasyah fi ibadatillah, seorang pemuda yang hidupnya beramal beribadah kepada Allah. Yang ketiga, warajulun qalbuhu fil masajid, seorang hamba Allah yang hatinya qalbuhu mu'allaq bil fil masajid, seorang hamba Allah yang hatinya bergantung pada masjid. Hadis yang lain yang saya lihat, contoh dalam kitab Subulus Salam karangan Imam As-Sun'ani, dia menyebut bil masajid, dengan. Ada hadis menyebut rajulun qalbuhu fil masajid, seorang hamba Allah yang hatinya bergantung pada masjid, fil. Ada hadis lain yang saya baca bil masajid, seorang hamba Allah yang hatinya bergantung dengan. Apa beza fil masajid dengan bil masjid? Ada perbezaan dari sudut logawiyah. Kalau bil masajid dengan masjid, maksudnya hatinya tu teringat je dengan masjid. Ibarat kata di mana bumi dia berada, hatinya ingat je dengan masjid. Itu kalau kalimah bil masajid,
Ibarat kata kita baca bismillah dengan nama Allah. Aku ni di mana-mana saja bersama dengan Allah. Aku tak pernah berlekang dengan Allah. Nak makan, bismillah, aku bersama dengan Allah. Keluar daripada rumah, bismillah, dengan nama Allah. Bil masajid, hatinya bergantung dengan masjid. Itu terjemahan para ulama lughawiyah kalau kita terima pakai hadis bil masajid. Ada juga hadis yang menyebut fil masajid, pada masjid. Maksudnya dia balik kampung, dia pergi rehlah dengan anak beranak, tiba-tiba jumpa masjid, dia akan singgah di masjid. Kan? Bermaksud salah seorang hamba Allah yang hatinya walaupun dia berada di mana-mana saja di permukaan bumi Allah, tapi dia teringat dengan masjid. Kita ni surau contoh. Kerana masjid itu dalam bahasa Arab, terjemahan bahasa kita tempat sujud. Sebab itu para ulama lughawi yang menyebut surau pun seumpama masjid. Ada persamaan, ada perbezaan. Persamaannya sama-sama tempat sujud, sama-sama tempat ibadah. Kelainannya, kalau masjid kita boleh buat tahiyatul masjid, kalau surau kita tak boleh buat tahiyat surau. Mana ada surau tahiyat surau? Tak ada. Tapi persamaannya dari sudut bahasa sama, tempat sujud. Kan? Nah, bermaksud kita jangan pisahkan diri kita di mana bumi kita berada dengan rumah Allah. Bahkan dalam hadis yang lain secara umum Nabi sebut, riwayat Al-Bukhari, An-Nasai juga meriwayatkan bersumberkan daripada Abi Abbas, bukan Ibnu Abbas, Abi Abbas, Ain Basin, ya. Kata dia sahabat ni, aku pernah mendengar Nabi sebut begini, manik tabarah qadamahu fi sabilillah fahuwa haramun 'alan nar. Manik barat qadamahu fi sabilillah, barang siapa yang berdebu dua kakinya di jalan Allah. Berdebu dua kakinya di jalan Allah, fi sabilillah tu umum, ke masjid, ke surau, pergi ke tempat dia nak menuntut ilmu, ziarah orang sakit, hantar jenazah ke kubur, pergi balik kampung ziarah ibu ayah, berdebu dua kakinya fi sabilillah. Kalimah fi sabilillah umum, sesuatu yang Allah redha. Maka bila begitu keadaannya, perjalanannya, nawaitunya kerana Allah, sesuatu yang diperintahkan oleh hukum syarak, fahuwa haramun 'alan nar, maka ia termasuk di kalangan hamba Allah yang diharamkan besok api neraka. Allahu Akbar. Maka sebab itu tuan-tuan, ibu-ibu, anak-anak yang kita kasih sekalian, kita jangan merugikan kehidupan kita ketika berada di permukaan bumi Allah. Sebab itulah kelebihan kita hadir dalam majlis ilmu, daripada tak tahu kita jadi tahu. Daripada jahil kita berilmu. Bila kita hadir dalam majlis ilmu ni, subhanallah, banyak faedah, banyak manfaat. Sebab itu kaedah menyebut ilmu lebih didahulukan daripada ibadah. Kerana kalau ibadah tanpa ilmu, maka ibadah itu sia-sia. Beribadah dengan ilmu, maka itulah amalan yang diterima oleh Allah, full stop. Boleh faham? Hatta dalam kisah diceritakan, wallahu alam, seorang yang berilmu tidur. Berilmu tidur, di sisi orang berilmu ni, orang jahil dia sedang beribadah, setan duduk tengah-tengah ni, setan tengok orang berilmu yang sedang tidur, dan seorang jahil yang beribadah, dia cuma memerhatikan setan ni, orang yang berilmu tidur. Ibarat kata, janganlah terjaga, janganlah terjaga. Dia tak peduli yang ibadah ni, pasal kalau terjaga ni, dia mesti tegur, Tuan minta maaf Tuan, Tuan sembahyang pada zahirnya tapi hakikatnya bukan sembahyang. Pasal apa? Saya tengok Tuan sembahyang tadi tergaru sana, tergaru sini, tak fokus, tak konsentrasi. Sebab itu setan difokus je dekat ahli ibadah yang sedang tidur. Yang ni ibadah tapi jahil, dia tak peduli. Dia tengok, janganlah terjaga, janganlah terjaga. Sini ada yang tidur. Kita tidur dalam keadaan berilmu, no problem. Bukan kita jahil. Kan? Berapa minit lagi kita masuk isyak? 1 minit. Cukuplah ya. Dia kuliah ni tak payah panjang-panjang. Panjang-panjang kita menggelisah.
Sebab itu tuan-tuan ibu-ibu yang dirahmati Allah, bila hati kita bersih, ada nur cahaya iman, kita tak akan lupa kewajipan tanggungjawab kita yang utama. Betul, di rumah pun kita boleh solat, tapi lelaki dituntut di masjid. Solat di masjid, kemudian solat secara berjamaah, bukan bersendirian. Kan, berjamaah, kerana kelebihan jamaah ni sangat besar. Kaedah menyebut al-jama'atu rahmah wal firqatu azab. Jemaah itu berkat, berpecah belah itu azab. Dalam semua hal, semua keadaan, kita nak makan balik ke rumah, kalau boleh jangan makan bersendirian, makan berjemaah dengan anak isteri kita. Ya, walaupun mereka dah kenyang, duduk dengan abah ni, ambil sikit-sikit makanan ke minum ke apa, untuk mendapat barakah. InsyaAllah kita sambung kuliah kita di masa-masa yang akan datang. Apa yang baik kita amalkan, yang tidak baik kita istighfar. Terima kasih di atas perhatian, mohon maaf di atas segala kekurangan. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.